Hai semua. Saya rasa ramai yang tak tahu betapa menariknya burung-burung ni. So, link ni. Hari ni, saya nak kongsikan 5 fakta menarik pasal burung yang pasti akan buat korang teruja. Bersedia nak terbang? Jom. Pertama, tahukah korang burung kolibri boleh terbang ke belakang? Ya, betul. Hanya burung kolibri sahaja yang boleh buat macam tu. Seterusnya, burung unta pula mempunyai mata yang paling besar antara semua haiwan darat. Besar mata dia daripada otak dia tahu. Dan dengar ni, burung merpati boleh camuka sendiri dalam cermin. Pandai betul. Pernah dengar pasal burung lyrebird? Burung ni boleh tiru macam-macam bunyi. Siap boleh tiru bunyi gergaji elektrik. Akhir sekali, penguin melamar pasangan dengan batu kerikil. Mereka akan cari batu yang paling licin dan berikan kepada pasangan mereka. Romantiknya. Jadi fakta burung yang mana paling mengejutkan korang? Komen dekat bawah dan jangan lupa subscribe untuk lebih banyak fakta menarik.